Tiga jalan utama di penempatan Bukit Malut Langkawi ditutup susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD sehingga 9 Ogos. Meskipun hanya satu laluan dibuka, pemantauan dan pemerhatian perlu lebih menyeluruh bagi mencegah tindakan meloloskan diri. Laporannya bersama Kumaran Rajamani. Malam ini, Timbalan Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintenden Samsul Mudin Sulaiman berkata lebih 100 anggota penguat kuasa dari Pasukan Polis Diraja Malaysia, Tentera Laut Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan Angkatan Pertahanan Awam digerakkan bagi mengawal pelaksanaan PKPD Bukit Malut. PKPD di kawasan penempatan Bukit Malut di belakang saya ini agak berbeza dengan PKPD di kawasan lain kerana sebahagian daripada kawasan penempatan ini di atas kawasan darat, manakala sebahagian besar lagi penempatannya di atas kawasan laut. Justru pemantauan perlu dilakukan di kawasan perairan ini kerana ia mempunyai akses yang luas kepada individu yang ingin meloloskan diri. Tiga buah agensi telah ditempatkan di kawasan ini, iaitu Tentera Laut Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan juga Polis Marin. Sini memang lebih kepada pengampungan nelayan dan juga saya rasa semua orang faham sini adalah kawasan pelancongan. Jadi ada juga kadang-kadang pelancong yang datang ke situ. Jadi memandangkan keadaan muka bumi ataupun geografi di kawasan Bukit Malut ni, macam saya kata tadi, daripada darat, rumah pun daripada darat sampai kepada atas air, dan kebanyakan pun memang bot-bot banyak sama ada di jeti yang mereka bina ataupun daripada rumah-rumah masing-masing pun ada. Jadi ikutan itulah. Jadi kita penting untuk menjaga perairan juga supaya masyarakat di sini dapat duduk di sini sepanjang PKPD. Pengelesanan individu yang meninggalkan perkampungan itu sebelum PKPD juga dilakukan bagi memastikan tidak berlaku penularan di kawasan lain. Kita menjangkakan sekurang-kurangnya 1/3 daripada jumlah penduduk di kawasan ini harus disaring dalam masa 5 hingga 7 hari minggu pertama PKPD ini. Dan kita sasarkan kita mampu membuat palitan sekurang-kurangnya 200 orang sehari. Dan ini juga dibuat atas kapasiti kemampuan anggota dan makmal kita lah untuk memproses ujian COVID-19. Saringan dilakukan dengan keutamaan kepada individu dengan gejala, selain mengesan kontak rapat, individu yang positif COVID-19. Kemudahan kesihatan lain turut disediakan, termasuk klinik bergerak bagi memenuhi keperluan kesihatan lain seperti darah tinggi dan diabetes. Penilaian risiko akan dibuat kepada mereka yang positif. Individu positif bagi kategori 3 hingga 5 akan dirujuk ke Hospital Sultan Amaliha. Laporan Kumaran Rajamani, Langkawi.